Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama-sama lagi. Saja aku nak buat live pendek sebelum aku nak bawa sebelum aku nak keluar rumah. Sajalah aku nak bawa cerita pasal PAS ni pakar segala-galanya. PAS ni se pakar hidup dan mati dia, pakar. Kan ni PAS dia sedang ya sedang berfikir untuk nak buat himpunan tolak URA. Pasal dia hari tu dia berasa dia dah berjaya buat himpunan turun anwar. So dia nak buat himpunan tolak URA pula. Buat kali kedua. Ah, jadi macam-macam lah. Jadi aa, so, aku ada dua je video yang soal PAS ni. Satu daripada Wadah dan satu lagi daripada Dr. Ma'ed Dan sambil sak-sak ni aku search dekat satu media sosial. Ah, pemuda PAS. Ah, okay baru-baru ni Pemuda PAS ni dia jemput Dr. Akmal Saleh. Dia jemput Dr. Akmal Saleh dan Dr. Akmal Saleh menolak. Dr. Akmal Saleh menolak seruan PAS, jemputan PAS. So PAS pun koyak. Okay, jadi PAS pun keluarkanlah kenyataan media Dewan Pemuda PAS Malaysia. Aha, okay, jadi panjanglah. Dan ini Respon daripada pemuda PAS. Terima kasih Dr. Akmal atas peringatan. Namun sifat Tun Dif komen perlu diberi mesej yang jelas. Ha, dia dia gunakan DAP dan juga dengan komen sebagai punching bag untuk nak ha, untuk nak nampak URA ni buruk. Nah ha, dia ingat segala URA ni semua atas batang hidung dengan komen. Ah fahamlah apa Faham tak? dia kira macam puak-puak -pu pas ni ingat segalanya yang soal URA ni atas kepala ngah komen atas kuasa ngah komen semua yang ngah komen disebabkan ngah komen ni menteri KPKT sedangkan yang mengikut hakikat fakta yang ngah komen tak boleh buat sesuka hati ngah komen kan kalau dia nak buat dekat negeri-negeri ngah komen perlu mengadap mu sultan-sultan ataupun TYT setiap-setiap negeri ni kan apa pembaharuan yang nak dibuat di dalam negeri-negeri kalau di dalam Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur ni pun perlu melalui kabinet bila dah dapat persetujuan apa kabinet barulah akan dibawa kepada Dewan Parlimen bila dah setuju dalam Dewan Parlimen semua dah mundi semua dah lulus semua kan sebelum tu akan ada perbahasan segala mak neneknya lepas tu lulus kalau lulus pergi ke Dewan Negara pula Dewan Negara akan bahaskan Kan, akan buat macam-macam ber berbahasa apa semua ni Barulah akan bawa pergi ke yang di-Pertuan Agong pula Yang di-Pertuan Agong pula Pergi panggil Raja-Raja Melayu ni Setuju ataupun tidak dengan akta yang nak dibuat ini kan, Bila Raja-Raja Melayu bersetuju Barulah yang di-Pertuan Agong sah Lulus! Maka barulah akta tu wujud di dalam Perlembagaan Negara Malaysia Tapi tak tahu apa-apa ni Macam mana aku pun tak tahulah Jadi aa, Aku nak bawa dengan wadah daily terus. Jom kita dengar apa respon wadah Delhi terhadap himpunan yang nak dibuat oleh PAS. PAS, pakar himpunan. Alright. Dan Terima kasih kawan-kawan. Terima kasih kalau iklan masuk bantu Solin Syabudin. Tak skip iklan satu, dua. Terima kasih. Aku just, aku nak lah ni lebih kurang 10 minit sahaja. Jadi jom kita tonton apa yang dikatakan oleh wadah Delhi. PAS, pakar himpunan dan kali ini kita akan adakan himpunan mega tolak URA. Lah, PAS ni memang sudah sinonim dengan kerajaan parti itu untuk buat himpunan. Apa sahaja yang kerajaan pada hari ini buat yang tidak kena pada mata dan naratif mereka adalah demo-demo yang akan datang. Sebelum ini, PAS bersama puak-puak pembangkang yang lain bertungkus lumus menjayakan satu himpunan untuk menurunkan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim atas satu alasan yang mendakwa rakyat sudah cukup terbeban dengan pemerintahan beliau. Namun, jika dilihat-lihat, pelbagai bantuan yang disalurkan, pelbagai kemudahan yang diberikan, pelbagai peruntukan yang diperuntukkan supaya rakyat terus hidup dalam keadaan yang selesa dan terjamin. Tetap juga, pihak pembangkang nak pertikaikan akan hal itu. Belum lagi siap baca kunut nazilah. Kononnya mahu ditujukan kepada pemimpin yang zalim. Kalau betul pemimpin zalim, mungkin rakyat Malaysia ni dah lama bangkit melawan. Kali ini, Parti PAS mahu menganjurkan himpunan mereka hashtag tolak URA di sekitar Kuala Lumpur pada 4 Oktober. Perkara itu disahkan oleh timbalan ketua PAS iaitu Muhammad Hafiz Sabri. Tapi, apa yang PAS tak tahu adalah nak tolak tayu RA itu bukannya menggunakan kuasa rakyat. Rakyat tak ada kuasa pun. Yang ada kuasa penuh adalah ahli parlimen yang 222 orang tu. Kalau ada 2 per 3 orang ahli parlimen yang tak menyokong atas itu, tidak akan boleh dilaksanakan. Begitulah juga sebaliknya. Jadi, kenapa nak susahkan rakyat yang terpaksa hadap jam di hujung minggu? Ada yang nak keluar dengan keluarga jalan, terpaksa tutup pula. Belum lagi dengan kesesakan lalu lintas. Bukankah itu pentingkan diri sendiri namanya? Kalau betul nak bantah URA, perbankan sendiri kena selalulah datang parlimen. Ini kalau datang sekadar jenguk dua ke hari, memang tak dapatlah suara majoriti tu daripada berhimpun, baiklah pembangkang ni jelajah flat usang ataupun yang buruk di tengah-tengah bandar Kuala Lumpur ni. Sebelum ini, pihak KPKT jemput pembangkang tapi seorang pun tak ada. Hari tu dalam Dewan minta tangguh, bincang semula, menambah baik. Kerajaan Madani dah terima tangguh, sekarang nak tolak pula. Masa 33 bulan, puak-puak ini jugalah yang mencadangkan. Bila kerajaan Madani teruskan, Pak ini meroyan, risaulah tu takut kerajaan Ahmad ni dapat kredit. Atau sebenarnya tujuan PAS nak buat jemputan ni supaya senang dapat kera duit penyokong mereka? Bukan apa. Takut dalam pada bagi ceramah tu, tiba-tiba puluh tabung Tim Milu untuk kutip derma. Itu ya tujuan dia. Ha, hakikatnya, Oh, baru ni pas dah habis dekat mutamar dia banyak dah. Dia habis duit banyak dah baru ni. Sewa dewan, bukan sewa sehari. Sewa seminggu. So, duit dah habis banyak dah. So, macam mana kami nak cari duit balik? Dengan buat impunan lah. Kan, seluruh Malaysia akan turun. Kan, kalau hampa ada tengok video daripada Papa Berry. Papa Berry ada baru keluarkan video buat, haan, beberapa jam tadi. Kan, dia duk bangga lah dengan dia punya impunan turun Anwar tu. Lepas tu dia duk apa dia duduk peleceh geng-geng teksi nak buat himpunan pertahanan anwar apa semua ni. Dah kita nak tanya kalau hangpa buat himpunan apa manfaat yang hangpa boleh bagi kepada rakyat? Apa manfaat yang hangpa boleh bagi kepada perlembagaan negara Malaysia ni? Apa manfaat? Tak ada langsung. Haram apa pun tidak memberi manfaat apa-apa. Tapi hanya nak kutik tin ni lo. Ha, Okey. Jom kita pergi untuk video seterusnya. Ah, ha, pas kena friend zone dengan oleh Akmal Saleh. Aku tak bawa lah video Akmal Saleh tapi jom kita dengar terus apa yang dikatakan oleh Wadah Delhi. sebab aku pun lah okay, okay. Okay, ya, sambil-sambil tu aku ses, Aku tunjuk dekat Ampah yang ni. Pemuda PAS. Aa, aduh, mouse aku ni jadi jadi geno tu. So, aa, okay dah. Okay. Pemuda PAS jemput parti politik, NGO dan jawatan kuasa himpunan bantah PSB. Haa. Jadi adalah orang ni komen kan. PAS ni memang tak ada fikir kepentingan siapa pun. Melainkan political survival dia orang saja Dengan cara buat kekecohan tak berpatutan. Yang luluskan dia orang. Yang batal siapa? Kalau batal siapa yang susah penduduk dan duit negara? Bukan sikit ganti ruginya. Rumah usang. Tetap gah di tengah-tengah bandar raya. Inilah ciri-ciri skema agama. Bangga, bodoh, bangga jahat. Haa, okey. Jom. Kita pergi untuk video seterusnya yang pas kena terajang dengan aku. Bila kita tolak, kita tak nak tolak begitu saja. Kita kena datangkan dengan Jadi satu solusi. Kita akan Apakah hantar surat yang... kepada, kepada UMNO untuk turut turun bersama dalam himpunan tolak URA ini. Gamaknya, pas ingat semua orang akan bersetuju dengan pihaknya secara buta-buta macam tu je kot. Dengan penuh keyakinan, Timbalan Ketua PAS, Muhammad Hafiz Sabri mengajak semua parti politik yang tidak berpuas hati dengan akta URA ini untuk berhimpun. Katanya, himpunan tersebut dibuat memang khas untuk membantah URA dan bakal dilakukan di Kuala Lumpur pada 4 Oktober. Tapi sayangnya, ajakan tersebut telah ditolak secara mentah-mentah oleh Ketua Pemuda AMNO, Dr. Akmal Saleh. Menurut Akmal, bantah bukan hanya sekadar bantah, Namun, bantah biarlah dengan ada solusi yang lebih baik. Kalau nak bantah, mula di meja rundingan dulu. Bincang apa yang tak kena. Kalau tak jalan, baru buat bantahan. Janganlah duk berpolitik sangat. Jadi pembangkang sepatutnya sama-sama bantu kerajaan untuk melontarkan idea-idea bernas. Barulah nampak pas buat kerja. Sertakan solusi kenapa nak bantah URA ini untuk tunjuk pembangkang ada idea dan jalan penyelesaiannya. Buka bangkang dan tuduh kerajaan zalim. Nak hapus penempatan orang Melayu hingga kini dah jadi caca marble Semua rakyat keliru. Jadi bagi jalan penyelesaian. Dah berapa kali berhimpun tapi tak selesai juga. Tengok sahajalah demo turun Anwar. Baru tanya siapa nak ganti. Dah terkebil-kebil nak menjawab. Sampai ke ya, sudah ya. tak tahu siapa. Tetapi yang rakyat dapat sebagai jawapan adalah setakat Perdana Menteri macam Anwar pas ada empat lori. Bukan itu jawapan yang diinginkan. Nampak sangat, PAS tiada solusi. Hanya main sentimen untuk hasut rakyat. Percaya bahawa kononnya mereka perjuang hak rakyat. Padahal, sebenarnya sahaja nak suruh supaya rakyat terus benci kerajaan. Bayangkan, RUU Geek pun dikatakan akan merosak masa depan anak-anak muda Melayu jika dilaksanakan. Bak kata Wan Ahmad Faisal. Padahal itu adalah hadiah buat anak-anak muda. Ada lagi oleh Steven Sim, Menteri Sumber Manusia tentang perang undang-undang pekerja gig. Kedua-dua undang-undang ini menjahanamkan masa depan anak muda kita. Tambah pula URA yang dicanang untuk hapus dan tolak penempatan orang Melayu asal. Walhal semua itu termaktub dalam akta dan undang-undang, terutamanya tanah riset Melayu yang telah diwartakan. Malaysia merupakan negara berdaulat dan sudah semestinya banyak rintangan yang dilalui untuk sentuh isu hak bumi putera tanpa persetujuan undang-undang negara. Sebab itu perlu gubal akta baru untuk menjaga hak keistimewaan orang-orang Melayu. Itu sahaja. Belum lagi masuk isu petrol turun. Ada sahaja yang tidak kena. Ada sahaja isu yang berbangkit. Langsung tidak ada terima kasih. Malah boleh pula mereka mengatakan bahawa nak scan IC semua tu menyusahkan. Betul, itu tanggungjawab kerajaan untuk memudahkan urusan rakyat. Namun, berbanding dengan PAS, adakah mereka berani untuk ambil langkah subsidi petrol? Atau hanya pandai berhimpun saja? Ya, itulah perangai puak-puak PAS. Dan aku ada lagi satu lagi. Betul-betul eh. ya -betul betul aku tahu. Dr. Maed. Aa, itu je. Ya. ya, kalau tapi aku tak perasan tau soal Ron Ron 95 ni. Aku tak perasan lagi pemimpin PAS ke Perikatan Nasional daripada bersatu ke yang hentam soal Ron 95 ni dan dia sediakan solusi. Kalau kami jadi kerajaan, kami akan bagi balik subsidi diesel. Kami akan bagi balik subsidi petrol. Kami akan bagi balik semuanya. Aku tak dengar lagi. Cikgu bat ke musibat ke siapa ke tak ada pun Mereka bercakap akan bagi balik apa yang kerajaan madani dah sasarkan Bagi seratuih mereka tiba Bagi sara mereka tiba Bagi kemudahan macam-macam pun mereka tiba Habis hampa nak apa sebenarnya ah, Jom kita tonton sebagai video yang tak akhir daripada Dr. Maek Betul-betul aku tak apa Pah ni dia nak apa apa cadangan PAS untuk pembangunan semula bandar? Wah, Ingun, punya kompas. Tolong bagi tahu Ustaz. Apa cadangan daripada Abdul Hadi Awang dan Tuan Ibrahim Tuan Man? PAS ni betul-betul yang aku tak faham. PAS nak buat demo untuk tolak ura pada 4 hari 10 2025 ni. Dia nak tolak ura tanpa memberi apa-apa cadangan. Memang real sebuah parti pembangkang yang tidak akan memerintah sampai bila-bila. Pasal apa? Pasal dia tidak ada agenda tu. Kalau dia perintah, dia nak buat macam mana? Bagaimana? Saya tanya PAH ni. Bagaimana PAH nak bangunkan kawasan-kawasan yang telah uzur di bandar flat-flat lama yang telah diistiharkan tidak lagi fit oleh JKR hampa nak buat macam mana? hampa macam mana nak develop semula ni? hampa nak buat macam mana? sebab hampa tak ada cadangan apa-apa pun atau hampa nak tutup yang Anwar Musa kata dulu ni Anwar Musa pada 2020 dalam parlimen telah sebut bahawa dia telah mendapat kelulusan daripada kabinet pada masa tu hampa apa duduk dalam kerajaan pada masa tu Tuan Ibrahim, Taki Yudin dan ramai lagi Timbalan-Timbalan semua duduk dalam tu hampa kata apa ni Anwar Musa ni dia nak ubah MAS tu Melay Agriculture Settlement dia nak ubah dan lului cuma sebab hampa kalah dia tak bentang di parlimen untuk makluman Dewan Dimulia ini antara langkah awal yang perlu dilakukan ialah termasuk meminda undang-undang itu sendiri yang mengekang pembangunan itu banyak bukan hanya physical constraint town planning constraint ataupun land ownership constraint legal constraint ada banyak jadi kita saya telah membawa satu kertas di Mahkamah Menteri minggu yang lalu dan Alhamdulillah telah diluluskan oleh Jemaah Menteri untuk memperkenalkan satu akta yang khusus bagi kampung baru bagi menggantikan akta atau petu Melik Agriculture Settlement. Jadi akta itu akan membuka jalan menyelesaikan bab yang terkait dengan soal undang-undang dan akta itu akan dibawa uh, ke Parlimen ke Dewan Mulia ini mengikut proses-proses yang telah ditetapkan. Parti-parti lain, AMNO Amanah, depa ni duduk sekali round table discussion bincang nak buat apa tentang orang ni pasal apa pasal depan nak yang terbaik pembangunan kawasan bandar ni yang terbaik untuk rakyat hampa pengah kepala pengah otak nak turun demo useless hampa parti gelap masa hadapan terima kasih ya <coughs> sebab tu pas ni kalau hampa nak sokong pas lagi aku ni tak tahulah kalau hampa nak sokong pas ni apa akan jadi. Dan aku ada lagi satu lagi video yang tak akhir daripada Dr. Ma'en juga. Alang-alang aku bawa lah. Sebab Dr. Ma'en ni kata PAS ni serba-serbi dia kata kerajaan tak betul eh tak kena. Eh aku tak faham. Ah, ha, pembangkang serba tidak kena. Ah, ha, kita dengar sebagai video yang tak akhir ya. Ha. Sorry ya. Ha. Jom kita dengar. Apa ni aku tak faham. Bagi duit RM100 pun, nampak marah. Sebab turun harga petrol pun hampa marah. Tak faham, tak faham. Hampa nak jadi apa sebenarnya? Hampa ni yang sebenarnya hampa dengki. Pasal apa? Pasal hampa dulu masa jadi kerajaan tak boleh buat. Dah ni bila kerajaan buat, kerajaan nak bantu rakyat, hampa dengki. Pasal kalau ini rakyat rasa nikmat pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nah, betul-betul turun kepada rakyat. Hampa tak boleh buat apa dah. Hampa mampu ya, hampa kalah lah. Nah, hampa nak halang tu nah, hampa ha? nak halang tu. Pasal hampa tak ada idea. Bagi empat negeri pun, hampa perintah, aku tak tahu hampa buat apa, apa. Dah lima tahun dah. Rakyat tengok lah, ha? rakyat tengok hampa perform ataupun hampa main dengan sentimen. Kita tunggu nanti. Saya yakin rakyat akan menolak parti-parti yang seperti ini bermain dengan sentimen suruh hampa buat hampa tak boleh buat apa ya, itu daripada Dr. Ma'en kan? Ha, aku pun tak tahulah kalau PAS perintah ni apa yang PAS akan buat untuk negara Malaysia aku pun tak tahu sedihlah kita mempunyai pembangkang yang lemah yang lembek yang tak ada solusi tak ada jalan penyelesaian tak ada cadangan apa pun Hah? Apa cadangan daripada pembangkang untuk negara kita untuk nak memerintah untuk mentadbir menjadi yang lebih baik ke arah Islamik pula tu? Ha? RUU 355 haram sebut pun dah. Hudud mana hudud? Tak ada dah. Tak ada memberi manfaat apa-apa buat negara kita kalau PAS memerintah. Sepanjang PAS jadi sebahagian daripada kerajaan, apa yang PAS dah martabatkan agama Islam? Kosong. Tak ada apa-apa. Apa yang pas martabatkan bangsa-bangsa Melayu? Tak ada pun. Apa kemudahan yang pas bantu sepanjang pas jadi kerajaan? Tak ada. Masalah hayat di negeri Kelantan pun. Bila Anwar nak jadi Perdana Menteri, Anwar kena selesaikan pula. Lepas tu Tuan Ibrahim Tuan Muan, Menteri Ayak, Hang tak fikir pun hendak nak selesaikan masalah Ayak dekat negeri Kelantan. Ha, apa yang PAS buat sepanjang PAS jadi kerajaan? Tidak memberi manfaat apa-apa, tidak memberi manfaat apa pun. Sebab tu aku cukup-cukup menentang parti PAS tentang sehabis-habisnya. Sebab tidak, tidak, tidak manfaat apa-apa. Dia pecah belahkan sesama bangsa, dia pecah belahkan orang-orang Melayu Islam, dia pecah, dia kapirkan sehingga semayang dua imam. Berlaku sampai hari ini. Tengok orang PH, tengok orang pula, orang Melayu Islam yang bersama dengan DAP. Oh, dia ni kapir. Dia ni Zionis. Dia ni, oi, oh, macam-macam lah cerita hampa. Sebab tu PAS ni wajib ditentang. Jangan sokong PAS, bubarkan PAS, hapuskan PAS. Alright, terima kasih banyak kawan-kawan. Bantu like dan subscribe. Kalau siapa nak support Solin Syafuddin, boleh direct ke QR ini. Terima kasih yang dah support, yang selalu support. Terima kasih sangat-sangat. InsyaAllah kita jumpa. InsyaAllah malam ni sebab aku nak pergi kelang. Lagi tengok balik lagi kalau dan ada lagi video-video panjang yang belum aku share. InsyaAllah malam ni kita akan bertemu balik. Terima kasih kawan-kawan. Bantu like dan subscribe. Kita jumpa. Yang penting tolong kongsi. Ini kemunafikan pas. Dia bangkang, dia tak bagi solusi. Sepatutnya hang bangkang, hang bagi solusi. Hang bagi cadangan, hang bagi jalan penyelesaian. Sepatutnya macam tu. Tapi tak buat. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi.